Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpah kurnia, rahmat, kasih sayang dan petunjuknya. Kita dapat sama-sama luangkan sedikit masa pada malam ini dan juga nanti kawan-kawan yang akan mendengar rakaman ini, bahawa kita dapat mengambil sedikit waktu daripada jadual harian kita untuk kita mempelajari tentang Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum ini kita ada sesi yang pertama dan ini adalah episod yang kedua. Sesi yang lalu kita cerita tentang bagaimana kepentingan dan kedudukan ilmu mempelajari tentang Allah Subhanahu Wa Taala, nama-nama dan sifat-sifatnya. Dan ada rakan-rakan kita yang juga kongsikan poster yang tolong panjangkan lagi perkongsian kita itu kepada lebih ramai orang. Dan Alhamdulillah kami sangat berbesar hati, terharu dan kita harap lebih ramai dapat kongsikan renungan mereka. Kan, siri kita ni renungan Asmaul Husna. Dan ada ketikanya, bahkan mungkin kebanyakan ketika yang menyampaikan ini mungkin faham setakat satu level, tapi yang mendengar, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari, sahabat-sahabat yang saya kasihi sekalian, mungkin kefahamannya jauh lebih mendalam, renungannya jauh lebih tajam. So apabila dikongsikan, misalnya baru ni bila saya tengok sahabat kita yang posterkan dalam bentuk lukisan dan tulisan nota tersebut, saya sendiri bila melihat saya fikir, wah, ini begitu ringkas dan padat nota ni. Hanya dengan 2 paparan, hampir ke semua konten yang kita bincangkan tu dapat dirumuskan. Jadi insyaAllah sama-samalah kita boleh sebarkan, gunakan hashtag ataupun tag saja Ijraat supaya kita boleh kongsikan juga kepada followers dan juga rakan-rakan yang mengikuti dan sama-sama mendukung insyaAllah. Jadi hari ini Alhamdulillah dengan taufik dan hidayah Allah Subhanahu Wa Taala kita teruskan dengan episod yang kedua. Dan sebenarnya secara teknikalnya nama pertama dan kedua Allah Subhanahu Wa Taala yang kita akan belajar dalam siri ini. Dan kita pilih, kalau kawan-kawan perasan kita ada post lagi sebelum ni, maksudnya nama yang kita akan mulakan itu adalah Al-Hadi yang pertama, dan yang kedua Ar-Rashid. Al-Hadi dan juga Ar-Rashid. Okay. Dan kebiasaannya kalau kita lihat buku-buku Asmaul Husna ataupun siri-siri yang ada dalam bahasa Inggeris ataupun bahasa Arab ataupun bahasa Melayu, selalunya akan bermula dengan nama-nama Allah yang lebih popular, yang lebih kerap digunakan. Misalnya seperti Allah, Ar-Rabb ataupun Ar-Rahman, Ar-Rahim. Cuma dalam sesi ini kita mulakan dengan nama Al-Hadi dan juga Ar-Rashid kerana nama ini mengandungi satu makna yang begitu dekat dengan usaha kita mempelajari Asmaul Husna ini. Okay, nanti kita akan sampai ke situ. Dan nama Allah ini kalau kita lihat ataupun Rabbun, ini satu nama yang mengandungi banyak makna, rangkuman sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala yang merangkul banyak makna dan very deep. Sebab itu kadang-kadang bila kita belajar pada peringkat awal, kita mungkin pandangan saya mungkin kurang sedikit kita betul-betul menangkap dan menghayati sebab kita tak kenal lagi beberapa nama dan sifat yang lain yang kita akan sebut terangkum dalam perkataan Allah ataupun Rabbun. Jadi bila kita dah mula belajar beberapa nama terlebih dahulu dan kita mula merasakan kemanisan insya-Allah dan juga merasakan betapa kehebatan dan keluarbiasaan sifat dan kasih sayang Allah kepada kita, apabila kita sampai di mungkin peringkat akhir nanti bila kita menyebut semula tentang nama Allah dan juga Rabbun, saya berharap dan berdoa moga kita akan merasakan sesuatu yang luar biasa dalam perasaan kita bahawa bila kita sebut Allah ataupun Rabbun, makna-makna yang kita dah bincangkan sebelum itu dia dapat meresap dan kita dapat menghayati betapa indahnya satu-satu nama yang akan kita bahaskan. Jadi itulah sedikit rasional kenapa kita mulakan dengan beberapa nama yang tidak popular ataupun kurang digunakan sebelum nanti kita pergi kepada nama-nama Allah yang lebih terkenal ataupun lebih kerap digunakan dalam salat, dalam ibadah seharian ataupun perbualan. Dan kalau kita lihat nama Allah Al-Hadi dan Ar-Rashid ini adalah 2 nama yang berbeza, yang mana kita akan lihat maknanya terlebih dahulu. Okay, kalau kita nak bagi sedikit
outline, kita ada lebih kurang 5 bahagian. Satu, kita akan belajar maknanya. Kemudian kita akan lihat apakah jenis-jenis petunjuk di sebalik nama tersebut, dan kita akan lihat juga apakah jalan-jalan petunjuk itu, dan kita akan lihat bagaimana dengan keadaan orang yang tidak mendapat petunjuk. Adakah itu salah Allah Subhanahu Wa Taala yang tidak memberikan petunjuk kepada dia? Dan yang terakhir, kita akan lihat bagaimana kita nak hidup dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala ini. Baik, Al-Hadi. Okey. Kalau ada whiteboard mungkin boleh tulis sikit. Al-Hadi, alif lam ha alif dal ya, Al-Hadi. Berasal daripada perkataan 3 huruf ini. Huruf asas dia adalah ha, dal, ya. Hadaya tu yang membawa erti cenderung ataupun condong kepada sesuatu. Sebab tu kalau kita lihat dalam buku para ulama, paling kurang mereka meletakkan 2 makna. Dan 2 makna ni sangat menarik, dan apabila kita faham 2 makna ni, semua perbahasan kita selepas ini akan make sense. Kita akan dengan memahami definisi sahaja, kita dapat menangkap apakah di sebalik nama ini. Yang pertama, makna pertama adalah hadalia ini adalah tampil ke depan untuk memberikan petunjuk. Okey, tampil ke depan untuk memberikan petunjuk. Sebab tu ada perkataan hadi yang merujuk kepada orang yang memberi petunjuk. Okey, hadi, the guide, orang yang jadi guide, dia adalah hadi. Yang kedua, tongkat juga dinamakan dengan perkataan hadi, yang mana dia berada di depan. Kalau kita berjalan pakai tongkat, dia mendahului kita dan dia seolah-olah memberikan petunjuk kepada orang yang memakai tongkat itu ke mana dia nak berjalan. Kan kalau kita lihat orang yang ada kelainan upaya, tak nampak misalnya, dia menggunakan tongkat itu. Tongkat itu adalah hadi yang memberikan petunjuk kepada dia mana nak naik eskalator, kemudian mana nak tunggu LRT, kemudian mana pintu nak masuk. So nampak dia punya meaning dia hadi. Dan makna yang kedua di sebalik perkataan hadalia itu, al-hadi itu adalah tadi tampil ke depan memberikan petunjuk. Makna yang kedua terangkum dalam perkataan itu ialah kelembutan, ketenangan. Okey. Dan perkataan ini juga menjadi kata akar kepada perkataan hadiah. Kan kita biasa dapat hadiah kan? Okey. Dan hadiah ini selalunya diberikan dengan keadaan lemah lembut. Mana ada orang bagi hadiah sambil marah-marah? Jaranglah berlaku. Tak pernah pula saya nak bayangkan macam mana orang bagi hadiah sambil marah-marah. Terus hadiah disampaikan dengan lemah lembut, penuh kasih, sehingga kan apabila hadiah tu disampaikan kepada seseorang, orang yang terima hadiah tu hatinya akan cenderung, akan condong kasih kepada orang yang memberikan hadiah tu. Okey. Sebab tu kalau kita lihat ada hadis Nabi SAW, Nabi kata tahadu tahabu. Okey, hadis ringkas saja hafal. 2 perkataan je. Tahadu tahabu. Kamu saling memberikan hadiah, kamu akan saling mencintai. Sekali lagi saya ulang, kamu saling memberikan hadiah, kamu akan saling mencintai. Sebab tu kalau kita lihat bahkan para ahli psikologi yang menulis buku tentang perkahwinan, relationship, love, kan ada satu buku yang very popular, The 5 Love Languages, 5 bahasa cinta. Dan salah satu bahasa cinta yang utama di dalam 5 bahasa cinta itu ialah bagi hadiah. Sebab ada pasangan suami isteri misalnya, kena, ataupun kita dengan adik-beradik, kita kena kenal apakah bahasa cinta dia yang paling dominan. Ada orang yang dia tak suka dengan pujian, dia suka hadiah. So bila dapat hadiah, dia rasa sayang. Love tank dia penuh. So dalam perkataan hadi yang maha memberi petunjuk itu, dia ada 2 makna. Satu, yang tampil ke depan memberikan petunjuk. Yang kedua, di dalam perkataan itu ada maksud lemah lembut, yang bila diberikan dia membuatkan hati kita cenderung ataupun condong kepada orang yang memberikan hadiah. Dan kalau kita lihat dalam beberapa perkataan lain yang berkaitan juga, misalnya pengantin disebut al-hadiyu. Keluarga pengantin dalam konteks ini, pengantin perempuan al-hadiyu ini adalah keluarga yang menghantar pengantin perempuan ini dengan penuh kelembutan, membawa kasih kepada suaminya ataupun bakal suaminya. Demikian juga bila kita musim korban kan, sembelihan itu kita panggil al-hadiyu. Satu sembelihan yang kita persembahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala
Allah sebut dalam Quran, yang sampai kepada Allah bukan darah dan dagingnya, tetapi yang sampai kepada Allah adalah takwa, cinta yang ada di dalam hati kamu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So, ada dapat tangkap dah beberapa keyword tadi: memberikan petunjuk, lemah lembut, dan membuatkan hati cenderung dan suka ataupun condong kepada orang yang memberikan petunjuk. Dan penting untuk kita faham, apabila kita sebutkan beberapa perkataan tadi, by definition, hidayah ataupun al-hadi ini, Allah Maha memberi petunjuk, dia hendaklah disampaikan dengan penuh lemah lembut. Sebab nanti kita nak contohi kan, al-hadi dan al-rashid ini, yang mana kita nak jadi orang yang membawa manusia kepada petunjuk, by definition kita mestilah bersifat lemah lembut, kasih, yang boleh membawa orang cenderung kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga Islam secara keseluruhannya. Jadi siapakah yang mencari petunjuk ni dalam hidup ni? Kan manusia ni, kita datang lahir ke bumi, dan kita kalau tak pernah kita lihat apakah di sebalik makna al-hadi ini, mungkin kita tak sedar rupanya sejak kita berada dalam kandungan ibu kita, kita sudah pun diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan setiap step yang kita lalui selepas kita lahir itu, bahkan apabila kita lahir menangis itu pun adalah petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita akan lihat sekejap lagi. Namun secara umumnya penting untuk kita faham, siapakah orang yang mencari petunjuk? Orang yang dalam kegelapan, dia nak cari jalan keluar. Kan ada orang dalam situasi dia rasa dunia dia sekarang gelap, dan dia nak mencari cahaya untuk keluar daripada masalah dan kedukaan dia. Ada orang yang mencari petunjuk ni apabila dia tak tahu jalan dah. Dia rasa macam dia dah cuba banyak jalan, sekarang dia tak jumpa dah jalan mana dia nak pergi. Ada juga orang yang keliru, dia ada 2-3 jalan, dia tak pasti mana satu yang betul. Ataupun orang yang dia dah jumpa jalan tapi dia nak jadi lebih baik dalam perjalanan itu. Okay? Dan di situlah penting untuk kita sedar bahawa petunjuk ini daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dia bukan benda one off. Dia bukan sekali dapat, habis, selesai, tutup cerita. Tak. Dia adalah perkara yang kita perlukan sepanjang hidup kita. Ada jatuh bangunnya, ada di atas jalan lurus, dan ada seketika kita tergelincir. Sepanjang perjalanan itu kita akan sentiasa perlukan petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sebab itulah kalau kita lihat sebagai seorang Muslim, kita paling kurang sembahyang 5 kali 5 waktu sehari yang wajib ke atas kita. Dan setiap rakaat solat itu kita mesti baca Al-Fatihah, surah Al-Fatihah, surah yang pertama dalam Al-Quran. Dan ada hadis Nabi sebut tidak sah solat kalau tidak dibaca surah Al-Fatihah. Dan surah Fatihah itu sebenarnya kalau kita lihat, dia sebenarnya satu doa. Dan dalam doa itu, benda core yang kita minta, bayangkan dah lah tengah solat ni, orang yang dapat petunjuk lah yang sedang solat ni, dah dapat hidayah lah dia yang sedang solat. Tapi orang yang solat itu pun setiap hari paling kurang 17 kali akan minta ihdinas siratal mustaqim, ihdina hadal ya al-hadi, ya Allah tunjukkan kami ke jalan yang lurus. Siratal mustaqim ini jalan lurus yang lebar. Nanti kita akan sampai ke situ, kita akan lihat jalan lurus yang lebar, seolah-olah dia adalah highway. Dan dia ada jalan-jalan kecil yang menuju masuk ke highway tu. Nanti kita akan lihat mana jalan-jalan kecil ni. Okay? So, itu maksud Al-Hadi. Okay? Sekarang kita lihat pula Ar-Rashid. Ar-Rashid ini adalah daripada perkataan Ra, Shin, Dal. Simple je. Okay? Yang memberikan petunjuk ataupun membimbing seseorang itu kepada jalan yang lurus dan tepat. Kalau nak simpelkan ni, kita pernah tak dengar perkataan mursyid? Kan kalau ada satu organisasi, dia ada mursyidul am, yang duduk di atas sekali sebagai simbol yang memberikan petunjuk. Ada juga kalau kita ikut kumpulan-kumpulan yang melazimi zikir misalnya, mereka ada guru mursyid yang mereka panggil sebagai, ini adalah guru mursyid kami, yang memberikan petunjuk kepada pengikut-pengikut dan anak murid. So, mursyid ini adalah satu keadaan yang mana orang memainkan peranan menjadi orang yang tukang tunjuk jalan tu. Dan the ultimate penunjuk jalan yang ada keupayaan untuk meletakkan manusia itu tetap di atas jalan yang lurus hanya Allah Subhanahu Wa Taala.
So nama Al-Hadi dan Ar-Rashid ni dia ada kaitan sikit, sebab tu disusun dan diletakkan sekali dalam episod ini. Dan kalau kita lihat ada satu doa yang sangat istimewa dalam surah Al-Kahf. Hari ni hari Khamis, insya-Allah esok kita akan masuk, sekarang kita dah masuk hari Jumaat selepas azan maghrib tadi, kita boleh baca surah Al-Kahf. Dan dalam surah Al-Kahf yang Nabi sunnahkan baca setiap hari Jumaat ataupun pada hari Jumaat ini adalah satu doa yang dibaca oleh pemuda-pemuda kahfi yang berlari, kan, meninggalkan bandar keluarga mereka, pergi menyelamatkan iman mereka. Mereka berdoa, idh awal fityatu ilal kahfi. Kan Allah kata apabila orang-orang muda itu lari pergi ke gua, mereka sebut apa? Faqalu rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Rashindat. Okey. Wahai Tuhan kami, kurniakanlah kami rahmat di sisimu. Min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Dan tunjukkan, pimpinlah kami kepada jalan yang menuju keselamatan ataupun rasyad yang lurus, yang tepat dalam konteks ini. Okey. So tadi kita sebut apa? Yang pertama Al-Hadi, yang kedua Ar-Rashid. Okey. Dan sekarang kita nak lihat di sana ada beberapa jenis petunjuk. Dan ini antara yang sangat menarik bila kita baca, yang kita mungkin tak sedar selama ni. Kita lihat sekeliling kita, kita sering melihat Allah Al-Hadi sedang menunjukkan atau memberikan petunjuk kepada bukan hanya manusia, bahkan binatang, tumbuh-tumbuhan, alam ini. Okey. Petunjuk ni ada dua lah kalau kita boleh pecahkan, iaitu petunjuk yang umum, yang asasi untuk kehidupan makhluk. Okey. Petunjuk yang kedua adalah petunjuk agama. Petunjuk yang membawa kepada keimanan spiritual dan juga ketakwaan. Dan di sinilah nanti kita akan lihat salah satu cara Allah membawa manusia kepada petunjuk agama adalah dengan memberikan dorongan, memberikan petunjuk kepada mereka untuk mempelajari Asmaul Husna, untuk mengenali siapakah Tuhan mereka, untuk mengenali siapakah yang menciptakan mereka, yang berikan mereka rezeki. So alhamdulillah, moga-moga Allah SWT tetapkan diri kita, sahabat-sahabat semua, dalam jalan hidayah untuk mempelajari tentang Asmaul Husna, nama-nama dan juga sifat-sifat Allah SWT. Dan di mana yang pertama tadi kita sebut, ada juga ulama yang menyebut begini, dalam pecahan dua tadi, ilmu kehidupan dan juga ilmu agama, dia sebenarnya adalah satu proses yang panjang, yang bertahap. Bila kita lahir, seorang bayi menangis, itu adalah naluri ataupun petunjuk yang Allah berikan dalam naluri kehidupan sesebuah ciptaan untuk dia menangis. Misalnya kalau binatang juga demikian, ada cara-cara dia untuk dia menunjukkan bahawa dia ada dan dia perlukan sesuatu. So bayi menangis sejurus selepas kelahiran. Siapa yang pernah experience berada di labor room, tengok bayi keluar, it's always an amazing experience untuk melihat bayi itu menghembus ataupun menarik nafas yang pertama, kan. So dalam perut ibu dia berair, dia tak bernafas. So bila dia keluar tu dia bernafas dan dia menangis, dia menjerit tu, dan dia tahu mana ada kelas tutorial ajar bila keluar nanti make sure menyusu, ya. Dia secara nalurinya bila keluar tu dia cari nak menyusu. So di situ juga ada hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini berlaku dalam semua kehidupan. Misalnya kita lihat lebah. Macam mana lebah tahu bila nak pergi cari madu, dia kena ada certain level of balance supaya dia ambil madu tu dengan berhati-hati dan tidak merosakkan bunga tu. Allah memberikan dia hidayah. Kemudian macam mana dia tahu kalau dia nak buat sarang untuk keluarkan madu, sarang tu kenalah 6 segi. Kena 6 segi yang sesuai dengan saiz dia, dengan suasana dia untuk keluarkan madu. Dan demikian jugalah segenap begitu banyak ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu Nabi Musa sebut kepada Firaun dalam surah Taha, surah nombor 20 ayat nombor 50. Okay, siapa yang ambil nota boleh catat surah nombor 20 ayat nombor 50. Allah Nabi Musa sebut dan Allah petik ayat ini, qala rabbuna alladhi a'ta. Nabi Musa menjawab, Tuhan kamilah yang telah memberikan kepada setiap sesuatu, a'ta kulla syai'in, yang memberikan rezeki, yang memberikan kecukupan sesuatu,
khalqahu thumma hada, dan dialah yang kejadian semula jadinya yang sesuai dengannya, kemudian ialah yang memberi petunjuk kepadanya untuk bagaimana dia menjalani kehidupan dia. Satu kita lihat ada burung yang migrate kan, itu semua ada huda, petunjuk Allah SWT di sebalik itu. Kita lihat ikan-ikan di lautan, macam mana paus tahu nak susukan bayi dia dalam laut, Allah bagi huda. Demikian kalau kita tengok dokumentari tentang haiwan, banyaklah kan. Ada yang tentang haiwan-haiwan kecil, tiny worlds. Ada tentang pada waktu malam, tentang, saya baru ni tengok macam mana cheetah, dia bila nak pergi cari makanan, dia ada satu waktu yang sangat genting. Dia kena tinggalkan anak dia seketika, dan dia kena pergi dapatkan binatang yang dia kena tangkap tu. Dan bila anak dia hilang, dia ada signal yang dia guna untuk cari anak dia. Dan kadang-kadang ia memakan masa 3 hari untuk mencari. Dan dia tahu tak boleh lebih 3 hari sebab anak cheetah tu tak boleh bertahan tanpa susu ibunya lebih 3 hari. Dan dia cari menggunakan sound dia lah. So bila banyak sangat orang datang safari ni semua, banyak noise, dia akan susah nak cari anak dia. So bila pandemik ni, tak ada visitors, tak ada orang datang ke Safari World dan sebagainya, dia lebih senang untuk detect dekat mana anak dia. Dan demikian juga burung yang terbang. Kalau kita terbang, tinggalkan satu pokok, nak balik semula cari kat mana pokok mana aku buat sarang hari tu, kita tak akan jumpa kot. Tapi dia, Allah SWT bagi petunjuk dan dia akan jumpa di mana exactly baby dia sedang tunggu, dan dia datang dan berikan makanan dia. So itu antara perkara-perkara yang termasuk dalam huda. Juga kehidupan manusia, bukan hanya kita pandai menyusu, kemudian kita membesar dengan pelbagai benda yang Allah SWT letakkan dalam naluri panca indera dan akal kita. Demikian juga invention yang kita buat hari ini, teknologi, bahkan kuih muih. Cuba fikir macam mana orang first dulu dapat idea benda ni boleh makan, benda ni boleh buat kuih, benda ni boleh jadi resipi macam ni. Itu semua ada di sebalik itu huda. Allah Al-Hadi yang memberikan petunjuk kepada manusia. Kemudian kita naik ke level yang seterusnya, bahagian yang kedua. Dalam keadaan Allah bagi petunjuk ini kepada semua makhluk, tak kira dia Muslim ke tidak Muslim ke, manusia, haiwan, tumbuh-tumbuhan, alam ini, seluruh sistem cakrawala ini bergerak dengan huda, petunjuk daripada Allah SWT. Ada satu lagi special guidance. Ini a higher level of guidance, yang lebih tinggi kedudukannya, yang mana petunjuk ini adalah membawa manusia kepada Allah SWT, untuk mengenali Tuhan dia, siapakah yang menciptakan dirinya. Dan di sini kalau kita lihat beberapa ayat Quran yang Allah SWT sebutkan di sini, dan untuk tidak memberatkan, kita boleh tengok di sini dalam proses ini, misalnya apa yang berlaku kepada pemuda Kahfi tadi. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Petunjuk agama ni, ya, semua orang akan ada pengalaman. Pertama kali hati dia tersentuh, pertama kali dia mula merasa, siapa sebenarnya Tuhan aku? Kenapa aku tak cintakan dia? Kenapa aku tak beribadah dan tunduk kepada dia? Dia ada momen-momen tu dalam kehidupan kita, dan ia berlaku dalam situasi yang begitu rare. Ada orang yang jumpa petunjuk itu di dalam kelab malam, dan Allah boleh buat dengan cara yang Allah SWT kehendaki. Dan ada orang yang berada di atas tikar masjid ataupun salat pun, dia masih lagi keliru dan bingung mencari Tuhan. Sebab tu Allah SWT ada beberapa jalan Allah tetapkan bagaimana manusia boleh datang dan bertemu dengan, make contact dengan hidayah, petunjuk. Yang pertama yang disebutkan oleh para ulama, jalan-jalan petunjuk yang Allah sediakan dalam kehidupan ini adalah, yang pertama ataupun yang paling umum adalah alam ini. Alam semesta ini adalah tanda adanya Tuhan, dan alam itu menjadi petunjuk. Dan betapa ramai ahli sains, ahli geografi dan orang-orang seni, para penyair yang duduk merenung alam, dan di situ mereka temukan hubungan dengan Tuhan. Kan? Gunung ganang, matahari, bulan, lautan, langit, hutan, kebun-kebun, bahkan buah-buahan. Dan menariknya kalau kita lihat, yang kedua adalah Quran. Quran adalah kemudian yang memperkenalkan manusia kepada petunjuk yang lebih spesifik. Siapa itu Allah? Siapa itu Nabi? Apakah makna kehidupan ini? Apakah jalan perjalanan yang akan datang seterusnya? Apa selepas hidup ni? Mati. Lepas mati apa?
So journey itu Quran yang bagi. Dan kalau kita lihat Quran dan alam ini, dia adalah satu cycle. Apabila kita membaca Al-Quran, Quran akan suruh kita tengok alam. Kan? Kita tengok unta, tengok gunung, tengok bintang. Allah suruh. Bila kita tengok bintang, kita tengok gunung, kita rasa kagum dan kita datang kembali kepada Quran untuk mengenali Tuhan yang menciptakan dan memberikan petunjuk kepada semua ini. So dia adalah satu cycle yang akan continue. Kita baca Quran, kita akan lebih menghargai alam, kita lebih menghargai alam dan kagum, kita akan lebih intim dan lebih mendalam kita mendalami Al-Quran. Itulah cycle yang penting. So yang pertama tadi, alam ini sebagai tanda petunjuk. Suatu sukar untuk kita kata kepada orang yang tidak ada tanda Tuhan pun dalam hidup aku ni, jadi aku tak tahu adanya Tuhan. Tak, Allah ciptakan fitrah. Kita cerita pada sesi yang lepas, dan salah satu perkara yang menjentik fitrah itu adalah alam ini. Kemudian Quran, dan ketiga ini adalah Allah boleh melakukan ataupun berbuat sesuatu, misalnya dengan bertemu dengan seseorang ataupun berlaku satu-satu insiden yang menjadi sebab kepada Allah mengajak kita kepada petunjuk itu dan memberikan option untuk kita pilih petunjuk itu. Misalnya kisah Umar Al-Khattab. Dia orang yang memeluk Islam dalam perjalanan untuk pergi membunuh Nabi SAW. Kalau ada dalam kalangan kita yang mendengar ni, dia rasa dosa dia sangat banyak, dia rasa Tuhan mungkin dah tak buka dah pintu hidayah untuk dia. Cuba bayangkan, pernah ke kita mana-mana yang ada kat sini ada niat dan sedang berusaha untuk membunuh seorang Nabi? Tidak ada. Bahkan orang yang seperti itu pun Allah bukakan pintu petunjuk dan dia mengambil keputusan untuk mengikut petunjuk. Kan kisah Umar. Umar sedang bawa pedang dan dia kata, that's it. Aku akan habiskan konflik dalam kalangan Quraisy Arab ni yang berlaku pecah belah keluarga semua disebabkan orang yang mengikut Muhammad SAW. Aku nak bunuh dia, apa pun jadilah aku nak selamatkan. Dia basically pada ketika itu dia seorang nasionalis yang nak menjaga kestabilan Quraisy dan juga perpaduan orang Arab pada ketika itu. Itu mindset ataupun sisi pandang Umar. Dan dalam perjalanan ada orang yang Allah SWT hantar dia di situ dan disebut kepada Umar, wahai Umar, kau nak pergi mana? Dia kata, aku nak pergi bunuh Nabi, aku nak pergi bunuh Muhammad. Dia kata, adik kau pun masuk Islam, baik kau pergi settle urusan adik kau dulu. So bila dia pergi kepada adiknya Fatimah binti Khattab, dan kita tahu ceritanya panjanglah. Kemudian pada ketika itu dia membaca surah apa tadi? Surah Taha. Tadi kita sebut surah Taha tadi tu, ayat nombor 50 tadi. Dia baca surah Taha, beberapa ayat yang terawal tu, dan dia kata, oh, benda tu terus meresap masuk dan dia bertanya, benda ni ke yang Quraisy duk lawan? Kan? Tapi kita jangan lupa, sebelum itu ada beberapa insiden yang kecil-kecil, hidayah sudah mula menyentuh hati Umar. Misalnya ada suatu malam tu Umar nak pergi cari kawan-kawan minum arak, clubbing lah malam-malam dekat Mekah. Tapi kawan-kawan semua tak ada. Mungkin ada yang outstation, mungkin ada yang isteri tak bagi keluar dan sebagainya. So dia kata, okey lah, malam ni tak payah minum, pergi Kaabah. Dia pun pergi Kaabah. Malam pada ketika itu, Kaabah ni bukan macam sekarang ada spotlight, cerahan. Dulu gelap je. So Umar pergi dan Umar nampak Nabi Muhammad SAW sedang salat sendirian dalam kegelapan di hadapan Kaabah. Dan dia fikir, ini peluang terbaik untuk aku bunuh Muhammad dan tak ada orang akan tahu. So dia menyelinap masuk di sebalik kelambu Kaabah. Tetapi dia mendengar Nabi SAW membaca Quran. Nabi baca surah Al-Haqqah. Dan dia begitu khusyuk mendengar. Dia kata, ish, sedap Nabi baca ni, indah. Mungkin dia ni syair. Tiba-tiba ayat tu menjawab, wa ma huwa biqauli syair qalilan ma tu'minun. Dan Umar terkejut macam, dia respon kepada suara hati aku. Dia ni kahin kot. Wa ma huwa bikahin. Tiba-tiba Quran ayat seterusnya menyebut, dan ia bukan tukang tilik. Sebab dia kata, mungkin dia tukang tilik, dia boleh baca apa yang aku sedang fikirkan. Wa ma huwa biqauli kahin qalilan ma tatadhakkarun. Sungguh sedikit kamu tadakkur, berfikir. Dan Allah sebut ini adalah turun daripada Tuhan. Dan pada ketika itu Umar sudah mula rasa sesuatu. Suatu ramai dalam kalangan kita juga, kita jangan lihat hidayah, petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala ini seperti satu benda yang black and white. No, dia ada spectrum. Ada orang yang slowly, baby steps, and then dia datang.
Ada benda yang mungkin waktu kecil dia baca Quran, dia pernah pergi join satu circle, ada kawan-kawan tu. Benda tu yang nanti kemudian akan cetuskan balik kemahuan dia untuk balik kepada Allah SWT. So ada banyak cara, it's a spectrum. Dan dia bukan satu proses yang one off, dia adalah proses yang panjang. Okay, so itu kita sebut tadi ada 3 jalan petunjuk tadi. Yang pertama alam ini, yang kedua Quran. Of course Quran tu datang dengan sunnah Nabi SAW. Dan kalau kita lihat, saya waktu pengalaman interview beberapa orang mu'allaf, membaca dan melihat video-video golongan mu'allaf menceritakan pengalaman dalam konteks non-Muslim kemudian masuk Islam. Antara benda-benda yang mereka sebut kadang-kadang kita rasa macam trivial, kecil je. Ada orang yang masuk Islam sebab dia kagum dengan ibadah wuduk tu, membasuh tangan, muka dan kaki apa semua sebelum solat. Dia rasa benda tu luar biasa. Kita buat benda tu effortlessly dan autopilot, kita tak ada appreciation sangat pun. Tapi orang daripada background dan pengalaman hidup yang berbeza, mereka lihat, dan itu menjadi titik tolak dia mula mengenali Islam dan masuk Islam. Dan ada orang melihat banyak pengalaman-pengalaman lain lah. Ada orang yang masuk Islam hanya kerana dia pergi bercuti di negara Islam, majoriti Islam, dan dilihat waktu azan, orang tutup kedai dan pergi solat. Dan mereka meletakkan prioriti Tuhan melebihi perniagaan, dan itu menyentuh hati dia. Saya ingat satu pengalaman yang waktu saya di Yarmouk University Jordan dulu, imam masjid Jamiah menceritakan pengalaman. Ada orang datang daripada France dan dia tinggal di hotel yang tidak jauh daripada masjid. Dia dengar azan, dia suka dengar azan, dan dia datang duduk di pintu masjid dan dia just dengar je Syekh, nama dia Syekh Ma'mun, hafizahullah, moga Allah lindungi dan pelihara beliau. Dia membaca ayat-ayat Quran waktu salat, dan di balik di France nanti kemudian dia mencari, disebabkan terdengar Al-Quran ataupun terdengar laungan azan. Macam itulah ramai. Ada orang yang sedar hanya selepas mendengar satu lagu yang liriknya, yang melodinya menyentuh perasaan. So ada banyak cara. Dan itu termasuk dalam perbuatan Allah tadi. Ada orang-orang tertentu, insiden tertentu. Antara yang paling popular, musibah. Bila ada orang hilang semua harta dia disebabkan whatever, contoh sekarang pandemik ataupun dirompak. Dan kemudian dia mula bertemu dengan petunjuk dan dia anggap apa yang berlaku itu worth it. In exchange to the guidance, whatever yang dia lost, it's totally worth it. Dan dia rasa itulah titik tolak bagaimana Allah memberikan dia petunjuk. So dalam proses ini, kita akan lalu, dan ada ketikanya kita akan rasa lost. After some time, kita mungkin akan turun balik iman kita. Iman kan naik dan turun. So pada ketika itulah kita kena kembali panggil Allah Subhanahu Wa Taala, Al-Hadi, ya Allah berikan aku petunjuk. Dan itulah juga yang kita buat setiap hari dalam salat. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Dan bahkan sebenarnya dalam kehidupan kita, bila saya sebut, kita tengok dokumentari, kita tengok lebah, kita tengok binatang, macam mana caterpillar kan jadi rama-rama. Itu semua di sebalik itu kita menyebut Allah Al-Hadi, ni Allah bagi petunjuk. So bila kita kenal nama Allah Al-Hadi dan juga Ar-Rashid, dan kita terus mengenang nama-nama Allah itu dalam kehidupan seharian, apabila kita tengok dokumentari, itu baru satu nama, kita boleh sebut lagi nama-nama lain yang akan sama muncul nanti. Misalnya Al-Khaliq yang menciptakan, Al-Musawwir yang design, yang fashion, creation Allah Subhanahu Wa Taala, Al-Bari yang originate certain creation from nothing, tak ada blueprint, tak ada apa. So kita akan lihat lagi banyak nama Allah yang mana nanti dia akan menambahkan kedalaman perasaan kita apabila melihat ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala ini dan melihat betapa hebatnya nama-nama Allah di sebalik itu. Okay? So bila kita rasa lost, pada ketika itu kita kena panggil balik, kita berdoa dan minta Allah Subhanahu Wa Taala kekalkan kita di atas petunjuk. Kita kena cari orang-orang yang dekat dan dia selalu menarik orang kepada petunjuk. Okay? So itu proses yang penting. Dan ini yang penting saya nak sebut di sini. Tidak ada seorang pun manusia yang ikhlas mencari Tuhan, yang nak mendekatkan diri kepada Tuhan, yang Tuhan palingkan dia daripada petunjuk. Tidak ada. Allah bagi petunjuk, dia yang memilih. Dia nak ikut petunjuk ataupun dia nak tinggalkan petunjuk. So Allah kata la ikraha fid din, kan? Kalau kita lihat ayat tu dalam surah Al-Baqarah, ini penting ni, ni kena tengok ni, surah Al-Baqarah 256.
Kan surah Al-Baqarah 256 Allah kata apa? La ikraha fid din. Tidak ada paksaan dalam agama ni. Dibentangkan kebenaran, dia pilih nak ikut, dia ikut, dia tak nak ikut, Allah tak paksa. Sebab tadi kita sebut tadi, diberi dengan lemah lembut dan membawa cenderung kepada yang memberikan. Dia tak paksa. Dia tidak ada istilah kita paksakan agama terhadap mana-mana orang. Kemudian Allah sebut apa? La ikraha fid din qad tabayyana ar-rusydu minal ghaib. Kerana sesungguhnya telah nyata kebenaran. Ar-rushd, ar-rashid itu tadi. Ra, shin, dal. Minal ghaib. Telah jelas nyata kebenaran, petunjuk itu daripada kesesatan. Dan kemudian Allah sebutlah siapa yang tidak percayakan dan dia berpegang kepada tali Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh itu sesiapa yang tidak percayakan taghut yang membawa kepada kesesatan ini dan ia pula beriman kepada Allah, maka sesungguhnya ia telah berpegang kepada simpulan ataupun tali Allah Subhanahu Wa Taala yang teguh dan tidak akan putus. Itu penting kita sebut tadi, Allah Subhanahu Wa Taala offer guidance kepada semua makhluknya dan Allah tak pernah paksakan kesesatan kepada sesiapa. Sebab tu tak boleh kata, oh aku ni jadi macam ni. Mungkin ada situasi yang kita rasa kita tak bagus, kita rasa oh, jadi macam ni sebab Tuhan tak nak bagi aku petunjuk ni, Tuhan nak biar aku sesat. No, itu kau punya decision. You are the one who are responsible for that choice. You made that choice, bukan Tuhan made that choice. Okay, so yang terakhirnya bahagian ini kita nak tutup dengan 3 cara bagaimana kita nak hidup dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala Al-Hadi dan juga Ar-Rashid. Yang pertama, kita kena berusaha. Walaupun alam yang terbentang ini petunjuk, Quran yang ada di dalam semua telefon, yang ada di rak buku kita, yang ada di rumah kita, di masjid, tersedia ada, petunjuk itu tidak akan memberikan manfaat melainkan kita pergi dan mengikuti petunjuk tersebut. Dia mesti ada our part. Dia mesti ada our part yang kita usaha untuk mencari dan berada di atas jalan petunjuk. Sebab tu Allah kata di sini dalam surah Al-Ankabut. Ini penting ni, ayat ni kalau saya kira ini paling penting lah dalam sesi pada hari ini. Surah Al-Ankabut, surah nombor 29, ayat nombor 69. Allah Subhanahu Wa Taala kata, ini ayat terakhir dalam surah tu. Walladzina jahadu fina. Bagi orang-orang yang berusaha bersungguh-sungguh untuk mencari kami, untuk mentaati kami, untuk beribadah kepada kami, mencari petunjuk. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kami akan tunjukkan mereka jalan-jalan kami. Wa innallaha lama'al muhsinin. Demi sesungguhnya, confirm Allah bersama dengan orang-orang yang muhsin. Satu, orang yang membuat kebajikan, dia nak buat baik. Dan muhsin juga orang yang buat kebaikan itu dengan bersungguh-sungguh, with excellence. Okay? Tadi kita ingat kita sebut siratal mustaqim, jalan lurus yang lebar. Kat sini Allah kata lanahdiyannahum subulana. Subul ini daripada perkataan sabil, yang mana maksudnya jalan-jalan kecil. Ada 2 cara untuk lihat ayat ni kalau kita lihat buku-buku tafsir. Yang pertama adalah jalan-jalan amal-amal apa sahaja yang kita ada strength. Ada orang yang kuat berpuasa, so itu jalan kecil dia yang membawa dia ke siratal mustaqim. Ada orang yang infak, ada orang yang salat, ada orang yang bagi rumah perlindungan untuk haiwan, ada orang yang buat kempen untuk melindungi alam. Ini semua subul, banyak jalan-jalan kecil yang membawa ke siratal mustaqim. Demikian juga ada ulama yang melihat bahawa orang-orang berada dalam situasi yang pelbagai dalam kehidupan mereka. Ada yang daripada agama lain dalam kesyirikan, kemudian jalan itu dibuka dan mereka masuk ke siratal mustaqim. Ada orang yang dilahir Muslim tapi tak pernah menghayati agama, hidup berfoya-foya, berada dalam dunia kelab malam, zina, arak dan sebagainya. Tetapi kemudian ada sesuatu yang timbul dalam hati dia, ikhlas, suci, bersih, nak cari Tuhan. Dan dia berusaha bersungguh-sungguh nak cari Tuhan. Allah akan bukakan jalan itu dan dia akan masuk ke siratal mustaqim. Demikian jugalah, demikian banyak jalan yang ada ni, Allah SWT akan bukakan bagi orang-orang yang bersungguh-sungguh mencari Al-Hadi, yang memberikan petunjuk. Dan juga Ar-Rashid, yang melorongkan manusia kepada jalan petunjuk. Okay? So itu yang pertama, mesti ada effort. Dan salah satu effort ataupun beberapa effort yang penting mestilah dengan seeking knowledge, mencari ilmu.
Misalnya di sini kalau kita lihat dalam konteks kita dalam siri renungan Asmaul Husna ini, kita mencari ataupun mempelajari nama-nama Allah, cuba menghayati, memahami, dan itu menjadi salah satu usaha untuk kita berada di atas jalan petunjuk. Yang kedua, kita doa. Ada sangat banyak doa dalam hadis Nabi SAW, ataupun doa yang kita boleh baca secara umum. Ya Allah, berikanlah aku petunjuk. Misalnya tadi, doa Ashabul Kahf ni, pemuda-pemuda, Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Itu juga doa meminta petunjuk. Dan salah satu doa meminta petunjuk yang paling popular, apa dia? Doa istikharah. Kan? Orang ramai yang hanya baca pada waktu nak kahwin. Ya, betul, penting, sangat penting baca waktu kahwin, tapi dia tidak terhad kepada waktu kahwin. Dia adalah doa minta petunjuk dalam semua urusan-urusan penting kehidupan. Nak pindah rumah, nak tukar kerja, nak ambil kos pengajian, nak pilih kos apa, nak pilih supervisor, kan? Itu semua ada impact yang besar kepada decision making, tu ada impact yang besar. Tapi penting, nanti mungkin kalau ada masa, mungkin tak tahulah, rakan-rakan boleh komen. Kalau berminat, kita buat satu sesi khas belajar tentang doa istikharah ni je. Bagaimana salatnya, bagaimana doa tu mesti dirungkai satu persatu. Apakah makna di sebalik itu, yang sehingga apabila kita membaca doa istikharah, para ulama menyebut ma nadima man istakhara, orang yang istikharah tidak sama sekali akan menyesal. So dalam doa istikharah tu, salah satu dialog kita dengan Allah SWT adalah kita menyebut, Ya Allah, Engkau mengetahui, aku tidak mengetahui. Kau berilah aku petunjuk kalau ini baik untuk kehidupan aku di dunia dan juga di akhirat. Okay. Dan juga yang ketiga tadi, al-muhsinin, orang-orang yang melakukan amal kebajikan dengan sesungguh-sungguhnya. Maksudnya dia buat sungguh-sungguh nak mencari jalan Allah SWT. Itu yang pertama. Yang kedua, ada beberapa lagi petikan yang saya ambil dari beberapa buku. Mungkin panjang dah, 40 minit lebih ni. Kita ringkaskan je lah, insyaAllah. Okay. Yang kedua, bila kita belajar Al-Hadi dan juga Al-Rashid, di samping kita mencari petunjuk, kita juga mesti dalam konteks meneladani nama Allah ini, kita juga mesti memainkan peranan untuk membawa orang kepada petunjuk. Kan, kita menjadi pendakwah. Dan pendakwah ni perkataan yang besar. Orang kata, oh saya bukan ustaz, saya bukan ustazah, saya tak pandai itu. Okay, just letakkan beginilah, menjadi seorang guide yang melorongkan orang kepada kebaikan. Okay, mungkin hantar poster, kan? Buat poster untuk Asmaul Husna, sebarkan. Itu satu bentuk mengajak orang kepada kebaikan yang sangat besar nilainya. Sehingga Nabi SAW sebut hadis, man dalla al khair ka fa'ilihi, siapa yang menunjukkan seseorang, dalla, menunjukkan seseorang kepada kebaikan, dia akan dapat pahala sepenuhnya macam mana orang tu dapat pahala. Bayangkan kalau kita pernah cakap 1-2 ayat tentang Quran, orang tu jadi tersentuh, kemudian dia berubah hidupnya, kemudian dia mula salat, kemudian dia mula hafal Quran, kemudian dia kahwin, kemudian dia pastikan anak-anak dia semua salat, isteri dia, suami dia salat dan hafal Quran. Semua pahala itu akan mengalir kepada kita hanya disebabkan kita mula sebut 1-2 perkataan pada peringkat awal itu. Masya Allah. So jangan underestimate any small deeds yang kita buat, kecil mana pun yang kita lakukan untuk mengajak orang kepada kebaikan. Maybe a simple tweet, maybe hanya tag kawan. Mungkin satu perbuatan tag kawan ni, dan kemudian kawan ni baru tahu, oh, baru belajar tentang nama Allah dan kenal Allah, makin bertambah imannya. Itu semua ada kebaikan yang sangat luar biasa. Sehingga Nabi sebut, kalau kita tunjukkan orang kepada satu kebaikan, kemudian dia berubah, lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Subhanallah. So, dan ingat, ia mesti dilakukan dengan lemah lembut. Sebab by definition tadi kita sebut Al-Hadi, petunjuk itu datang dengan sifat lemah lembut dalam bentuk hadiah. Dan sebab tu jangan kita approach orang nak mengajak kebaikan tu dengan kita pandang rendah ataupun kita mula mengherdik. That's not how things should be lah. Kita kena ingat kita sendiri berapa ramai orang bersabar. Ibu, ayah kita, okay, kawan-kawan kita yang bersabar dan cuba terus menerus guru-guru kita sampaikan dengan baik, sehingga kemudian mungkin ada sedikit perkara yang menyentuh hati kita dan kita pun mula berubah. Dan yang ketiga, kita tak boleh paksakan. Ini take home message yang terakhir.
kita hanya boleh lorongkan orang kepada hidayah, kepada petunjuk, tapi kita tak ada keupayaan, tidak ada kebolehan untuk memasukkan orang tu di dalam petunjuk ataupun membawa dia masuk ke dalam siratal mustaqim. Tidak ada sama sekali. Bahkan Nabi SAW sendiri tidak diberikan kelebihan itu. Dalam peristiwa Nabi SAW dengan pakcik kesayangannya, Nabi sayang Abu Talib, tapi Nabi tak dapat memastikan dia masuk Islam, kan. Nabi kata pada waktu Abu Talib sedang nazak, di saat akhir-akhir nafasnya, Nabi sebut qul kalimatan, sebut satu perkataan je, la ilaha illallah, uhajjuka biha indallah, aku akan berhujah dengannya di hadapan Allah. Tetapi bukan Allah paksakan terhadap Abu Talib, tapi Abu Talib membuat pilihan untuk tidak mengucap. Dan dia ada alasan dia kata nanti orang akan sebut aku takut waktu nak mati aku tinggalkan agama nenek moyang aku dan sebagainya. Sehingga Allah memujuk Nabi SAW, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kau tidak dapat memberikan petunjuk kepada orang yang kau sayang, aku yang memberikan petunjuk. Dan Allah sebut dalam ayat tu, aku tahu siapa yang sedia untuk diberikan petunjuk. Orang yang tidak ada keikhlasan, tidak ada keinginan untuk menerima petunjuk, berikanlah, tunjukkanlah apapun kepada dia. Pilihan itu di tangan dia. Dia membuat pilihan. Dan ada juga orang yang sepanjang hayat dia hidup dalam kekufuran, kemaksiatan. Di saat-saat akhir hatinya berubah, datangnya keikhlasan, dia bertaubat, dia masuk Islam. Pada ketika itu pun Allah menerima taubatnya dan Allah masukkan di dalam galangan orang-orang yang mendapat hidayah petunjuk. So Allah SWT sentiasa membuka petunjuknya dan sentiasa menanti hamba-hambanya untuk memilih dan berjihad. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang-orang yang bersungguh-sungguh mencari Allah SWT, Allah janji dia akan buka pintu-pintu, jalan-jalan untuk mereka ini semua masuk ke siratal mustaqim. Mungkin itu saja untuk malam ini. Secara kesimpulannya, ini antara nama yang kita boleh hidupkan dalam kehidupan seharian kita. Dengan satu, kita dah faham maksud dia, kita hafal senang dia Al-Hadi dan juga Al-Rashid. Dan kita cuba hadirkan nama ini setiap kali kita melihat sesuatu yang berlaku di suasana dalam keliling kita. Bagaimana maybe bayi kecil yang menyusu, bagaimana lebah yang duduk di atas bunga ramai-ramai yang berterbangan, ataupun kucing, kan, kadang-kadang kita tahu bagaimana dia bila anak dia hilang, naluri dia mencari. Dan kita panggil kucing menangis, kan, dia pergi cari anak dia. Itu semua naluri dan guidance yang Allah SWT letakkan dalam semua makhluk. Moga-moga Allah SWT tetapkan kita di atas jalan petunjuk. Moga Allah tambah iman kita, kerana semakin kita mendekatkan diri kepada Allah, semakin banyak amalan yang kita lakukan, Allah akan tambah huda. Kan Allah kata, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Mereka ini beriman dengan Tuhan mereka dan Allah menambahkan petunjuk kepada mereka. Okay? Allah tambahkan petunjuk kepada mereka. So mungkin itu saja untuk malam ini. Mungkin kalau ada soalan sikit, satu dua soalan kita boleh ambil dan kita boleh wrap up, insyaAllah. Adakah soalan daripada siapa? Ada ni beberapa orang yang kata nanti nak ada special session untuk doa istikharah ataupun salat istikharah, nak faham konsep, kan. Sebab ramai orang yang salah faham tentang istikharah. Dia ingat Allah buat decision untuk dia. Sebenarnya tidak. Kalau kita faham doa tu, Allah tidak akan buat decision untuk kita. Kita buat decision sebenarnya. Dalam doa itu itself kita dah buat decision. Tapi mungkin masa dalam konteks ini tak cukup lah untuk kita pergi detail. Agak panjang juga doa tu. Mungkin ramai yang menyuarakan keinginan dan nak ada session, maybe bukan hari Khamis malam Jumaat, waktu lain ke special session kita boleh buat, insyaAllah. Macam mana kalau kita berkali-kali dapat petunjuk tapi berkali-kali juga jatuh? Okey, macam mana kita ni dah dapat petunjuk, kita dah mula berubah tapi kita jatuh lagi. Kita buat tapi kita jatuh lagi. Itulah nature seorang manusia. Allah SWT sebut, Nabi SAW sebut dalam hadis, setiap anak Adam khata'. Khata' ni dalam bahasa Arab dipanggil, membawa erti berulang-ulang kali dia akan buat kesilapan. Tetapi yang terbaik dalam kalangan yang berulang-ulang kali melakukan kesilapan itu adalah at-tawwabun, yang berulang-ulang kali bertaubat. Yang berulang-ulang kali
bertaubat, mencari petunjuk dan tinggalkan semula apa yang telah menyebabkan dia tergelincir. Tapi setiap kali dia taubat tu, dia mesti ada azam dan tekad yang kuat. Bukan dia, nanti aku jatuh lagi ni, mungkin nanti aku tergelincir lagi. No. Buat satu komitmen yang kuat, dia takkan jatuh lagi. Dan kena ada effort. Misalnya, ada certain dosa ni yang kita buat, kita tahu kalau kita berada di tempat tu, kalau kita berada di masa tersebut, kita keep doing that same sin. So kita kena engineer lah sikit, macam mana kita nak elakkan untuk tidak berada dalam circle ke, atau berada di tempat ke, atau masa tertentu yang setiap kali kita berada dan berjumpa dengan certain orang, kita buat dosa tu berulang-ulang kali. So kita kena tinggalkan circle tersebut ataupun tempat tersebut. Sebab tu hadis yang seorang pemuda yang dah bunuh 99 orang tu, kan, hadis riwayat Muslim, panjang. Dia kemudian cari orang bagi tahu boleh tak nak bertaubat. Ada orang kata tak boleh, dia pergi bunuh lagi jadi 100 orang. Kemudian dia jumpa seorang alim dan dia kata boleh, tapi kau kena tinggalkan tempat ni. Sebab apa dia suruh tinggalkan tempat ni? Sebab tempat ni akan menyebabkan kau berulang-ulang kali buat benda yang sama. So kau pergi cari tempat baru, start fresh, start new. Tapi itulah dia, prinsip dia, jangan putus asa. Dan itu adalah nature manusia yang kita akan tergelincir. Kita insan dari perkataan lupa, nisyan, lupa. Okay, ini ada soalan daripada Sedari Ismi Ashifa. Adakah Allah murka kepada kita jika kita memberi petunjuk namun diri kita sendiri lalai dalam lara? Saya tak pasti boleh tak kita guna perkataan murka, tapi dalam Quran memang Allah beberapa tempat Allah sebutkan, lima taqulu ma la taf'alun, kabura maqtan indallah ya an taqulu ma la taf'alun. Ya, secara umumnya Allah tidak suka sifat yang sibuk mengajak orang kepada kebaikan tapi dia lupa tentang diri dia sendiri. Ada tempat lain juga dalam surah Al-Baqarah, atamuruna an-nasa bil birr wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Apakah kamu sibuk mengajak manusia kepada kebaikan tapi kamu lupa tentang diri kamu? Kamu tak fikir ke? Kemudian Allah kata ada solution dia, wasta'inu bis sabri was salah. Mohon bantuan kepada Allah dengan kesabaran dan juga salat. So it's a tough, challenging role untuk mengajak orang kepada kebaikan, tapi tidaklah bermaksud kita kena tunggu sampai kita perfect. Kalau kita kena tunggu sampai kita perfect, tak ada siapa-siapa akan mengajak manusia kepada kebaikan. It's a continuous process. Dalam proses tu kita kena sedar diri bahawa kita pun ada isu kita dan kita kena always put effort, jihad di jalan Allah untuk tadi tu. Nanti mungkin Allah akan buka jalan-jalan yang mana kita kemudian jumpa solution supaya kita tinggalkan betul-betul kelemahan dan dosa yang kita buat ni. Tapi tidaklah bermaksud para ulama bila sampai satu level mereka tak buat dosa. Tidak ada. Tidak ada anak Adam yang tidak melakukan kesilapan. Okay, ada soalan lagi? Okay, satu atau dua soalan? Okay, tak ada. Okay, satu soalan je. Baik, terima kasih banyak. InsyaAllah kita jumpa lagi minggu depan dengan nama Allah yang seterusnya. Ini ada satu soalan lah, coffee writing. Ustaz, walaupun kita jatuh, Allah masih sayang pada kita ke? Definitely, yes. Kalau kita lihat tadi hadis berkaitan dengan taubat tadi tu, dia ada banyak hadis tentang taubat ni. Kalau kita baca sampai kita rasa macam, oh Allah ni memang sentiasalah sayang kepada hamba-Nya dan sentiasa memberikan ruang dan peluang untuk bertaubat. So kalau kita jatuh, dia lebih baik daripada orang yang dia beramal dia jadi sombong dan dia rasa dia all good daripada, dan lebih baik orang yang jatuh tapi dia sedar kelemahan diri, dia merintih kepada Allah dan dia bertaubat dan dia terus berusaha untuk membaiki diri dia, jauh lebih baik daripada orang yang beribadat nampak hebat tapi sebenarnya dia sombong dan takabur dan mungkin orang tak nampak. Ya, jawapan simple dia, walaupun jatuh, Allah masih sayang. Allah menyayangi kita semua lebih daripada ibu kita menyayangi kita. Itu sekadar nak bagi perbandingan yang boleh ditangkap akal lah. Kasih sayang Allah is beyond even that. Jauh lebih mengasihi kita daripada ibu kita sendiri. So yeah, so don't worry, insyaAllah. Always go back to Allah SWT.
Okey, mungkin itu saja. Terima kasih banyak. Jumpa lagi. Kita cuba hafal nama ni, Al-Hadi dan juga Ar-Rashid. Dan kita cuba amalkanlah dalam doa-doa kita. Kita pohon kepada Allah supaya Allah terus berikan kita petunjuk. Dan yang paling power adalah doa yang kita baca dalam surah Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.